Hai, Assalamualaikum. Hari ini Cik Gendul nak buat klinik bedah kebat bagi aspek masyarakat, rakyat dan warga negara. Okey, apa yang terkandung dalam kad kebat bagi aspek masyarakat, rakyat dan warga negara? Okey, kita akan lihat satu persatu. Okey, pertama, bekerjasama dan bertolak ansur. Okey bekerjasama dan bertolak ansur. Kenapa perlu bekerjasama dan bertolak ansur? Okey demi agar bagi untuk okey pelajar boleh pilih. Okey contohnya cikgu ambil bekerjasama dan bertolak ansur demi. Okey demi apa? Memupuk persefahaman antara kaum. Okey. Kenapa ataupun bila memupuk persefahaman antara kaum, apa yang berlaku? Okay, kita boleh mengekalkan keharmonian masyarakat. Jadi, dabus kita nak pilih apa? Contoh cikgu ambil agar. Okey, agar mengekalkan keharmonian rakyat. Okey, bagi sama dan bertolak ansur. Okey. bagi memupuk persefahaman antara kaum agar mengekalkan keharmonian masyarakat. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kita tengok berani mencuba sesuatu yang baru. Okey berani mencuba sesuatu yang baru. Okey untuk apa? Untuk melahirkan masyarakat yang progresif. Okey bila kita boleh melahirkan masyarakat yang progresif? Okey apa yang berlaku? Okey supaya. Okey supaya dapat meningkatkan ekonomi negara ataupun agak meningkatkan ekonomi negara ataupun bagi meningkatkan ekonomi negara. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga bersemangat kekitaan. Okey, bersemangat kekitaan bagi mempertahankan hak bangsa. Okey, bagi mempertahankan hak bangsa untuk ataupun supaya memertabatkan kedaulatan bangsa. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, sorry yang keempat, kreatif dan inovatif dalam kehidupan. Okay, kreatif dan inovatif dalam kehidupan. Kenapa perlu kreatif dan inovatif dalam kehidupan? Okay, agar ataupun bagi ataupun untuk. Okay, pelajar boleh pilih. Contoh cikgu ambil agar. Okay, untuk mencipta sesuatu yang baru. Agar negara dapat mencapai kemajuan. Okay, itu yang keempat. Okay, kita tengok yang kelima. Berilmu pengetahuan. Okey kenapa perlu berilmu pengetahuan bagi lebih bersedia menghadapi cabaran ataupun untuk lebih bersedia menghadapi cabaran supaya lebih bersedia menghadapi cabaran okey saja boleh pilih okey lebih bersedia menghadapi cabaran kenapa kita perlu lebih bersedia menghadapi cabaran okey demi mengekalkan kemakmuran negara okey itu yang kelima Tengok yang keenam. Menghormati agama dan budaya kaum lain. Okay. kenapa kita perlu menghormati agama dan budaya kaum lain? Okay. untuk meningkatkan perpaduan kaum. Okay. bagi mengekalkan keamanan negara. Okay, beli ikut murid murid Seterusnya kita pergi kepada jawapan yang ke tujuh. Okay, berani menegakkan kebenaran demi mempertahankan maruah bangsa, bagi menjamin kedaulatan negara. Dan yang ke-8, berpegang kepada nilai sejagat supaya masyarakat hidup dengan harmoni agam, Ataupun uh, untuk memelihara kestabilan negara, pembagi memelihara kestabilan negara supaya memelihara kestabilan negara bergantung kepada ayat yang pelajar ingin bentuk. So pelajar boleh pilih dabus yang mana pelajar nak guna untuk menghubungkan setiap isi huraian dengan cua. Uh, contoh yang ada dalam kekebat ini. Okey, so di sini ada 8. Okey, 8 faktor ataupun skrip jawapan yang pelajar boleh guna untuk pelajar menjawab soalan kebat yang berkaitan masyarakat rakyat dan warga negara. Okay, sekarang cikgu nak tunjuk uh, empat contoh yang cikgu akan guna sepanjang cikgu nak menjawab soalan-soalan kebat yang telah cikgu sediakan. Okay, paling sikit pelajar boleh hafal tiga. Okay. Lebih bagus untuk standby nak semua pun boleh. Tapi Aini kata tak mampu boleh tiga ke empat. Okay. Contoh cikgu bagi empat. Okay. Skema jawapan yang pelajar boleh guna. Okay. Tengok ah, ha? Yang pertama. Membentuk atau melahirkan. Pelajar boleh pilih nak guna membentuk atau melahirkan. contoh ah, ha? Membentuk masyarakat yang. Okay. Ataupun melahirkan masyarakat yang. Okay. Terpulang kepada pelajar. Okay, yang kuning ni adalah dabus yang akan kita guna. Okay, ini yang terdabus yang cikgu pilih untuk cikgu guna. Okay, kita tengok yang pertama, apa uh, skema jawapan yang cikgu pilih untuk uh, kad kebat bagi aspek masyarakat, rakyat dan juga warga negara. Yang pertama, kreatif dan inovatif dalam kehidupan untuk mencipta sesuatu yang baru agar negara dapat mencapai kemajuan. Itu yang pertama. Yang kedua, berilmu pengetahuan supaya lebih bersedia menghadapi cabaran demi mengekalkan kemakmuran negara. Itu yang kedua. Okey, kita pergi yang ketiga. Bekerjasama dan bertolak ansur. Okey, sorry ada typo. Bertolak ansur untuk memupuk persefahaman antara kaum demi mengekalkan keharmonian masyarakat. Okey, yang keempat, menghormati agama dan budaya kaum lain demi meningkatkan perpaduan kaum bagi mengekalkan keamanan negara. Okay. ini antara empat skema yang cikgu akan guna sepanjang penerangan cikgu pada hari Okey jom kita tengok satu per satu. Okey ini contoh soalan pengukuhan yang dah cikgu sediakan berserta jawapan. Okey. Okay, kita pergi yang pertama. Pada pendapat anda, apakah usaha-usaha yang dapat dilakukan agar dapat memastikan negara kita terus maju dalam bidang pertanian? Okey. Soalan tanya pendapat kita, pendapat anda berkaitan usaha-usaha yang boleh dilakukan okay, untuk memastikan negara kita terus maju dalam bidang pertanian. So, ini menanyakan aspek ekonomi lah. Okay, bidang pertanian. Okay, dalam aspek ekonomi. Jadi, bagaimana cikgu nak guna jawapan cikgu tadi untuk kaitkan dengan soalan ini. Okay, kita tengok jawapan cikgu. Pada pendapat saya, okay, kita ambil eh, pangkat ayat. Antara usaha-usaha yang dapat dilakukan agar dapat memastikan negara kita terus maju dalam bidang pertanian ialah membentuk masyarakat apa? Masyarakat membentuk masyarakat yang kreatif dan inovatif dalam kehidupan. Okey, kalau pelajar nak tukar kepada kreatif dan inovatif dalam bidang pendidikan pun boleh. Uh, eh, sorry, dalam bidang pertanian pun boleh. Okay. Tapi untuk pelajar yang mana yang selalu tinggal kosong, kena okay, nak guna je skema uh, jawapan yang cikgu dah bagi tu, okay, boleh juga. Okay. Kreatif dan inovatif dalam kehidupan untuk mencipta sesuatu yang baru agar negara dapat mencapai kemajuan. Okay, betul tak? Okay, betul tak? Okay. So, soalan tanya usaha-usaha untuk memastikan kemajuan dalam bidang pertanian. Betul. So, antara usaha yang kita boleh buat, masyarakat perlu kreatif dan inovatif. Okay. Bila masyarakat kreatif dan inovatif, dia boleh memajukan bidang pertanian. Okay. Okay. Itu yang pertama. Yang kedua. Selain itu, antara usaha yang dapat dilakukan okay, ialah membentuk masyarakat yang berilmu pengetahuan supaya lebih bersedia menghadapi cabaran demi mengekalkan kemakmuran negara. Okay, betul tak? Okay, betul. Okay, antara usaha yang boleh kita gunakan adalah masyarakat tu mesti berilmu pengetahuan. Okay, kalau tak ada ilmu tentang bidang pertanian, boleh tak nak majukan bidang pertanian? Tak boleh. So, antara usaha yang perlu kita lakukan adalah masyarakat tu perlu berilmu pengetahuan. Okay. So, macam tu kita cakap tadi kat sini, pelajar boleh tambah okey uh, berilmu pengetahuan dalam bidang pertanian tapi anda kata pelajar kita tu galus anda tak mampu nak fikir nak tambah ayat lain okey pelajar boleh juga mengambil perkataan ini sahaja berilmu pengetahuan okey tanpa tambah bidang pertanian tapi kalau pelajar mampu untuk berilmu pengetahuan dalam bidang pertanian okey supaya lebih bersedia menghadapi cabaran demi mengekalkan kemakmuran negara pun boleh So, dekat sini, okay, ada berapa markah yang pelajar boleh perolehi? Okay, markah penuh diminta uh, 6. So, kita akan tengok satu persatu berapa markah yang pelajar boleh dapat dengan skema jawapan ini. Okay, pertama, membentuk masyarakat kreatif dan inovatif. Satu, dalam kehidupan untuk mencipta sesuatu yang baru. Mencipta sesuatu yang baru. Dua jawapan. Okay, dua markah. Okay, agar apa? Negara dapat mencapai kemajuan. Okey, tiga markah kat sini. Okey, selain itu, antara usaha yang dapat dilakukan ialah... ...membentuk masyarakat berilmu pengetahuan. Berilmu pengetahuan. Okey, markah yang keempat. Supaya lebih bersedia menghadapi cabaran. Menghadapi cabaran. Okey, markah yang kelima. Demi mengekalkan kemakmuran negara. Kemakmuran negara. Markah yang keenam. Jadi, di sini ada enam markah. Tapi, kalau pelajar nak tambah lagi markah okey untuk lebih berhati-hati boleh okey tambah penanda wacana masuklah kemah okay, jawapan yang sesuai untuk soalan ini okey tu yang pertama ini dalam aspek ekonomi sekarang kita pergi yang kedua dalam aspek pendidikan uh, ekonomi juga okey soalan dia adakah peningkatan dalam bidang pendidikan boleh membantu meningkatkan kemajuan ekonomi negara so, soalan tanya Okay. Boleh tak bidang pendidikan ni bantu untuk tingkatkan ekonomi negara? So, apa skema jawapan yang boleh kita guna? Okay. Peningkatan dalam bidang pendidikan boleh membantu meningkatkan kemajuan ekonomi negara kerana dapat melahirkan masyarakat yang kreatif dan inovatif dalam kehidupan untuk mencipta sesuatu yang baru agar negara dapat mencapai kemajuan. Betul tak? Betul. Bila pendidikan ada, okay, bila bidang pendidikan ni ada, okay, apa yang berlaku kepada masyarakat, pendidikan ni boleh melahirkan masyarakat yang kreatif dan inovatif. Okay, bila dia kreatif dan inovatif, dia boleh mencipta sesuatu yang baru. Bila dia boleh mencipta satu yang baru, okay, negara pun dapat mencapai kemajuan. Boleh tak nak membantu dalam kemajuan ekonomi? Ya, boleh. Okay, itu yang pertama. Okay. Selain itu, Peningkatan dalam bidang pendidikan boleh membantu meningkatkan kemajuan ekonomi negara kerana sorry typo lagi kerana kerana okay kerana dapat melahirkan masyarakat yang berilmu pengetahuan dalam kehidupan supaya lebih bersedia menghadapi cabaran demi mengekalkan kemakmuran negara. Okay, betul tak? Okay, bila bidang pendidikan ini meningkat, dia boleh melahirkan masyarakat yang berilmu pengetahuan. Okay, bila masyarakat dah ada ilmu pengetahuan, okay, masyarakat tu akan lebih bersedia menghadapi cabaran. Okay, bila dia bersedia, dia boleh mengekalkan kemakmuran. Okay, ekonomi meningkat tak? Maju tak bidang ekonomi? Ya, maju dalam bidang ekonomi. So, dengan menggunakan skema markah jawapan ini, okay, berapa markah yang pelajar boleh perolehi? Jom kita semak satu per satu. Okay, dapat melahirkan masyarakat yang kreatif dan inovatif. Kreatif, satu markah. Okay, untuk mencipta sesuatu yang baru, mencipta sesuatu yang baru, dua markah. Okay, agar negara dapat mencapai kemajuan negara, dapat mencapai kemajuan, tiga markah. Okay, selain itu, Peningkatan dalam bidang pendidikan ni boleh membantu meningkatkan kemajuan ekonomi negara kerana dapat melahirkan masyarakat yang berilmu pengetahuan. Berilmu pengetahuan, markah yang keempat. Okay, supaya lebih bersedia menghadapi cabaran. Bersedia menghadapi cabaran. Markah yang kelima. Dan demi mengekalkan kemakmuran negara. Mengekalkan kemakmuran negara. Markah yang keenam. So, jumlah markah keseluruhan 6 markah yang pelajar boleh perolehi. Okey, dua ni adalah aspek ekonomi. Tiga, pada pandangan anda, bagaimanakah cara untuk mengelakkan peperangan daripada berlaku? 6 markah. So, skema jawapan saya, pada pandangan saya, okay, kita masukkan pangkaya eh. Cara mengelakkan cara untuk mengelakkan peperangan daripada berlaku ialah dengan cara melahirkan masyarakat yang berkerjasama dan bertolak ansur untuk memupuk persefahaman antara kaum demi mengekalkan keharmonian masyarakat. Selain itu, tambah penanda wacana, cara untuk mengelakkan peperangan daripada berlaku ialah dengan cara menghormati agama dan budaya kaum lain demi meningkatkan perpaduan kaum bagi mengekalkan keamanan negara. So, juga kita tengok kita tengok berapa markah yang pelajar boleh dapat dengan skema jawapan ini. Okey, soalan tanya pandangan kita. Okey, cara untuk mengelakkan peperangan berlaku. So, antara cara yang boleh kita guna untuk elak peperangan daripada berlaku, pertama melahirkan masyarakat yang berkerjasama dan bertolak ansur. Okay, boleh tak dengan cara bekerjasama dan bertolak ansur ni, kita boleh mengelak daripada peperangan daripada berlaku? Ya, yeah, boleh. Okay. Bila kita bekerjasama dan bertolak ansur, okay, apa tujuan kita bekerjasama dan juga bertolak ansur ni? Okay, untuk memupuk persefahaman antara kaum. Okay, ini markah yang kedua. Okay. Kenapa kita perlu memupuk persefahaman antara kaum ni? demi mengekalkan keharmonian masyarakat. So, terjawab tak kehendak soalan? Terjawab. So, di sini saja ada tiga markah. Okay, untuk kekalkan keharmonian masyarakat. Markah yang ketiga. Okay, cara yang kedua adalah dengan menge, menge cara untuk mengelak peperangan yang kedua adalah dengan cara menghormati agama dan budaya kaum lain. Okay, kita boleh elak tak dengan cara kita menghormati agama dan budaya kaum lain? Ya, kita boleh mengelak peperangan berlaku dengan cara kita menghormati agama dan budaya kaum lain. So, kenapa kita perlu menghormati agama dan budaya kaum lain ni? Okey, untuk kita meningkatkan perpaduan. Okey, bila kita tingkatkan perpaduan, kita boleh mengekalkan keamanan negara. So, terjawab tak kepada kehendak soalan cara untuk mengelakkan peperangan? Ya, terjawab. So, markah yang keenam. Okey, mengekalkan keamanan negara. So enam markah yang pelajar boleh dapat dengan skema jawapan yang ini. Okay, kita pergi kepada soalan yang keempat. Berikan cadangan anda, okay, berikan cadangan anda untuk memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan masyarakat masa kini. Okay, cadangan kita untuk memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan masyarakat enam markah. Okay, cadangan saya. Okay. Untuk memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan masyarakat masa kini dengan cara melahirkan masyarakat yang bekerjasama dan bertolak ansur untuk memupuk persefahaman antara kaum demi mengekalkan keharmonian masyarakat. Selain itu, cara saya untuk memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan masyarakat masa kini adalah dengan cara menghormati agama dan budaya kaum lain demi meningkatkan perpaduan kaum bagi mengekalkan keamanan negara. So soalan tanya cara untuk kita memupuk semangat nasionalisme. Macam mana kita nak pupuk semangat nasionalisme dalam diri kita dalam Uh, dalam diri masyarakat. Yang pertama, lahirkan masyarakat yang uh, bekerjasama dan bertolak ansur. So dari situ kita boleh memupuk semangat nasionalisme, semangat cintakan negara. Okey, bila kita dah a uh, bekerjasama dan bertolak ansur, okay, dia dapat memupuk persefahaman antara kaum dan boleh mengekalkan keharmonian masyarakat. So di situ ada tiga markah. Bekerjasama, memupuk persefahaman antara kaum dan mengekalkan keharmonian masyarakat. Dah tiga markah dekat situ. Okey. Kita cari markah yang keempat di mana. Okey. Uh, selain itu, cara untuk memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan masyarakat masa kini adalah dengan cara menghormati agama dan budaya kaum lain. So, cara kita nak memupuk semangat nasionalisme dalam kalangan masyarakat kita adalah dengan cara menghormati agama dan budaya kaum lain. Okey. Demi meningkatkan perpaduan kaum bagi mengekalkan keamanan negara. So, menghormati agama dan budaya kaum lain, markah yang keempat, meningkatkan perpaduan kaum, markah yang kelima, mengekalkan keamanan negara, markah yang keenam. Okey, so kita pergi kepada soalan yang kelima. Pada pandangan anda, apakah kebaikan pembentukan Malaysia pada masyarakat Malaysia hari ini? 6 markah. Okay. apa kebaikan pembentukan Malaysia ni kepada masyarakat Malaysia hari ini. So, jawapan... pada pandangan saya, kebaikan pembentukan Malaysia kepada masyarakat Malaysia hari ini ialah melahirkan masyarakat yang bekerjasama dan bertolak ansur so, untuk memupuk persefahaman antara kaum demi mengekalkan keharmonian masyarakat. Selain itu, kebaikan pembentukan Malaysia ialah melahirkan masyarakat yang menghormati agama dan kaum lain demi meningkatkan perpaduan kaum bagi mengekalkan keamanan negara. So, ini skema jawapan yang boleh kita guna untuk kita jawab pada soalan kebaikan pembentukan Malaysia pada masyarakat Malaysia hari ini. Okey, soalan tanya kebaikan pembentukan Malaysia. So, jawapan dia adalah melahirkan masyarakat yang bekerjasama. Okey, kebaikan pembentukan Malaysia yang pertama dapat melahirkan masyarakat Malaysia yang bekerjasama dan bertolak ansur so, untuk memupuk perpaduan. Maka yang kedua, demi mengekalkan keharmonian masyarakat. Mengekalkan keharmonian masyarakat. Maka yang ketiga. Okey, so kebaikan pembentukan Malaysia yang kedua adalah dapat melahirkan masyarakat yang menghormati agama dan budaya kaum lain. Okey, itu markah yang keempat. Demi meningkatkan perpaduan kaum, markah yang kelima. Bagi mengekalkan keamanan negara, markah yang ke keenam. Okey, kita tengok pula soalan nombor enam. Pada pandangan anda, mengapakah pegangan agama ni memainkan peranan penting dalam kehidupan manusia? Enam markah. Okey, skema jawapan. Pada pandangan saya, pegangan agama memainkan peranan penting dalam kehidupan manusia kerana dapat melahirkan masyarakat yang bekerjasama dan bertolak ansur untuk memupuk persefahaman antara kaum demi mengekalkan keharmonian masyarakat. Selain itu, pegangan agama memainkan peranan penting dalam kehidupan manusia untuk melahirkan masyarakat yang menghormati agama dan budaya kaum lain demi meningkatkan perpaduan kaum bagi mengekalkan keamanan negara. So macam mana pelajar boleh dapat markah melalui skema jawapan ini? Pertama, soalan tanya kenapa ataupun mengapa pegangan agama ni mainkan peranan penting dalam kehidupan kita, kehidupan manusia. Jawapan dia, agama ni mainkan peranan penting sebab boleh melahirkan manusia yang bekerjasama dan bertolak ansur. Okey, itu satu markah. Okay, begitu sama dan bertolak ansur untuk memupuk persefahaman antara kaum. Persefahaman. Memupuk persefahaman dua markah. Okay, demi mengekalkan keharmonian masyarakat. Mengekalkan keharmonian tiga markah. Okay. So, pegangan agama ini juga penting dalam kehidupan manusia. Sebab apa? dia boleh melahirkan masyarakat yang menghormati agama dan budaya lain. Okey, boleh melahirkan masyarakat yang menghormati agama dan budaya kaum lain. Okey, markah yang keempat. Demi meningkatkan perpaduan kaum. Okey, meningkatkan perpaduan kaum. Markah yang kelima. Bagi mengekalkan keamanan negara. Keamanan negara. Markah yang keenam. So, jumlah markah yang pelajar boleh perolehi dengan skema jawapan ini adalah enam markah. Okay, so itu bagi aspek sosial. So, jadi di sini kita boleh lihat dengan menggunakan skema jawapan yang sama, kita boleh guna untuk menjawab soalan dalam pelbagai aspek. Tidak kira ekonomi, politik ataupun sosial. Okay, sampai di sini saja penerangan cikgu pada kali ini. Okay, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe video cikgu supaya cikgu lebih bersemangat lagi untuk merekod video-video yang akan datang. Bye-bye!